Sekarang, saya akan membentangkan sitopsis filem Inside Out. Inside Out ialah sebuah filem yang mengisahkan kehidupan dalam seorang gadis berusia 11 tahun bernama Riley Anderson. Emosi seperti joy, sadness, anger, fear dan disgust hidup di dalam pusat kawalan bintangnya. Film ini meneroka bagaimana Riley menyesuaikan diri selepas berpindah ke bandar baru dan bagaimana emosi-emosinya bertindak balas terhadap perubahan dan cabaran yang dialami. Keadaan menjadi huru-hara apabila dua dari 5 emosi terpuan jatuh dari pusat kawalan menyebabkan emosi Riley menjadi kucak kacau. Maka, mereka perlu mengembara kembali untuk memulihkan keadaan ini. Filem ini memberi gambaran dalam, dalam tentang perkembangan emosi dan identiti seseorang. Seterusnya, saya akan menerangkan teori stereotip emosi. Teori ini menunjukkan kepada kepercayaan atau andaian yang mengaitkan satu kumpulan orang dengan trait atau ciri-ciri tertentu dalam konteks ini emosi. Saya ingin kongsikan contoh yang jelas daripada film Inside Out. Dalam satu adegan, Joy melukis satu bulatan dan menyuruh sadness duduk diam di dalamnya. Ini menunjukkan diskriminasi terhadap emosi sedih. Kemudian, Joy memegang mikrofon dan hanya dia yang bercakap. Manakala Sadness berdiri diam di sudut Apabila Sadness cuba bersuara Joy terus memutung dan berkata Terperlukan kesedihan adegan ini menunjukkan bagaimana emosi tertentu sering dipinggirkan akibat stereotip sedangkan setiap emosi termasuk kesedihan sebenarnya penting dalam kehidupan kita. Saya akan menerangkan tentang huraian dan contoh adegan bagi teori satu. Contoh adegan satu kita boleh nampak adegan Joy menyuruh Sadness menyimpan semua kesedihan dalam bulatan. Kita boleh melihat Joy melukis bulatan untuk menyuruh Sadness meletakkan semua kesedihan dalamnya. Di sini kita boleh nampak bahawa Uh, bagaimana Joy cuba mengawal emosi Riley dengan menolak peranan sadness. Ini menunjukkan diskriminasi terhadap kesedihan dalam usaha untuk mengekalkan kebahagiaan. Selain itu, kita boleh nampak juga adegan uh, Joy menjauhkan sadness daripada kenangan manis Riley. Di sini kita boleh nampak bahawa uh, Joy risau ketika sadness meletakkan uh, meletakkan salah satu memori manis kerana dia khawatir akan mengganggu mood Riley ketika itu di sini kita boleh nampak bahawa sadness, merasakan kepinggir dan kurang bernilai akibat dinilai tidak sesuai dalam sistem emosi. Kita sering mendengar ungkapan seperti lelaki tak boleh menangis atau orang kuat tak patut tunjuk lemah. Stereotip ini membentuk cara remaja lelaki menguruskan emosi mereka. Mereka ini diajar untuk menahan perasaan kerana menunjukkan kesedihan atau kekecewaan dianggap sebagai satu kelemahan. Akibatnya, mereka lebih cenderung untuk memendam perasaan dan tidak menguruskan emosi dengan baik. Padahal, emosi adalah perkara yang normal dan perlu diurus dan bukannya disembunyikan. Menunjukkan perasaan atau meminta sokongan bukan tanda kelemahan. Sebaliknya, ia adalah langkah untuk menjaga kesejahteraan mental. Mengubah cara kita melihat emosi lelaki adalah penting untuk mengurangkan stigma dan memberikan ruang untuk mereka supaya lebih terbuka dalam menguruskan perasaan akan luruskan yang dengan kepentingan teori serta emosi dalam kehidupan seharian. Kepentingan yang pertama adalah menyediakan kesan negatif serta terhadap emosi dan identiti di diri. Kita harus memahami bahawa setiap emosi ada fungsinya. Kita juga harus mengetahui menilai emosi secara serta akan menghalang perkembangan emosi yang sehat. Contohnya, ramai orang berasa sedih itu lemah. Oleh itu, mereka menyimpan kesedihan dan kemurungan kerana rasa malu atau percaya perasaan tersebut tidak patut dirasai. Kemudian yang kedua adalah membantu kita melawan tangkapan terlaik dan membina hubungan yang lebih inklusif dan sehat. Apabila kita ditolak, individu dapat berfungsi dengan lebih baik dalam kumpulan dan mewujudkan hubungan yang lebih sihat dan saling menyokong. Dalam masyarakat sebenar, apabila kita menghargai setiap individu tanpa melebur, kita dapat membina komuniti yang lebih inklusif, penyayang dan seimbang. Teori kedua ialah konsep kendiri, iaitu persepsi dan penilaian seseorang terhadap siapa dirinya. Ia terbentuk melalui pengalaman hidup, interaksi sosial dan memori penting. Individu membentuk gambaran diri berdasarkan pandangan orang lain. Ini dipanggil sebagai konsep looking glass self. Konsep kendiri bersifat dinamik dan boleh berubah, terutamanya apabila seseorang menghadapi tekanan emosi atau perubahan besar dalam hidup. Dalam filem Inside Out, kita dapat lihat bagaimana Riley berpindah ke San Francisco dan kehilangan memori-memori terasnya. Akibatnya, personality islands yang mewakili aspek identitinya mulai runtuh. Riley kemudian menjadi keliru, hilang arah dan tidak pasti siapa dirinya. Ini mencerminkan krisis dalam konsep kendiri. Namun, apabila sadness membantunya menerima dan meluahkan kesedihan, barulah Riley dapat membentuk identiti kendiri yang lebih stabil dan matang. Seterusnya, saya akan menerangkan mengenai huraian dan contoh adegan. Contoh adegan pertama adalah adegan relay menangis di dalam kelas. Relay sebenarnya merasa tertekan dan sedih kerana sukar menyesuaikan diri di sekolah baru. Oleh itu, emosi joy dan sadness digambarkan sedang bergelut di dalam pusat kawalan mencerminkan konflik dalaman yang dialami oleh relay. Relay berasa malu dan mula menarik diri daripada situasi sosial kerana dia mentafsir pandangan orang lain secara negatif lalu menjejaskan keyakinan diri kerana semasa di dalam kelas dia telah menangis semasa memperkenalkan diri dan contoh adegan dua adalah adegan makan malam keluarga Rile di mana semasa makan malam ibunya bertanya mengenai keadaannya di sekolah tetapi dia memberikan respon yang hambar dan dingin dan ibu bapa ibu bapa Rile telah mentafsir bahawa Rile uh, biadab dan memberontak namun realitinya Rile sedang bergelut dengan kesedihan kehilangan dan persepsi ibu bapa tidak selaras dengan emosi anak mereka. Seterusnya, contoh kehidupan seharian untuk teori konsep kendiri iaitu remaja dan media sosial. Ramai remaja pada hari ini membandingkan diri mereka dengan selebriti atau rakan sebaya yang mempamerkan gaya hidup mewah, kecantikan fizikal atau kejayaan di platform media sosial. Akibatnya, ramai merasa kurang yakin terhadap diri sendiri kerana mereka menilai berdasarkan jumlah likes, komen atau pujian yang diterima. Ini menunjukkan bahawa konsep kendiri mereka telah dipengaruhi oleh pandangan dan maklum balas sosial yang diterima dalam talian. Kajian juga menunjukkan bahawa pendedahan yang berlebihan kepada kandungan media sosial yang tidak realistik boleh menyebabkan seseorang mengalami tekanan perasaan dan seterusnya membentuk konsep kendiri yang negatif. Justru adalah penting untuk remaja memiliki kesedaran kendiri serta mendapat sokongan emosi daripada keluarga, rakan dan masyarakat. Ini dapat membantu membentuk konsep kendiri yang lebih stabil, realistik dan positif. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang kepentingan konsep kendiri dalam kehidupan seharian. Pertama, konsep kendiri membantu membina keyakinan diri. Seseorang yang mempunyai gambaran diri yang positif akan lebih yakin untuk membuat keputusan. Contohnya, Riley berasa yakin dan gembira apabila dia tahu siapa dirinya iaitu seorang pemain hoki yang ceria dan berani. Kedua, konsep kendiri penting untuk membantu kita menyesuaikan diri dengan perubahan. Dalam filem ini, Riley bergelut dengan identiti dirinya selepas berpindah, menunjukkan bahawa identiti yang goyah boleh menyebabkan konflik dalaman. Ketiga, konsep kendiri mempengaruhi interaksi sosial kita. Individu yang melihat dirinya sebagai penyayang dan terbuka akan berkelakuan demikian dan lebih mudah membina hubungan positif dengan orang lain. Akhir sekali, konsep kendiri menyumbang kepada kesejahteraan emosi. Riley menjadi murung apabila dia tidak pasti siapa dirinya. Ini menunjukkan betapa pentingnya mempunyai konsep kendiri yang stabil untuk kesihatan mental yang baik. Jadi, konsep kendiri bukan sahaja membentuk cara kita melihat diri sendiri, tetapi juga mempengaruhi bagaimana kita bertindak dan berhubung dengan orang lain setiap hari. Kesimpulannya, melalui filem Inside Out ini, terdapat banyak pengajaran yang kita boleh pelajari. Terdapat juga konsep dan teori krisis psikologi sosial yang berhubung kait dalam filem ini, iaitu stereotip dan konsep kendiri yang bergantung kepada kestabilan emosi. Filem ini memberi kesedaran tentang kepentingan setiap emosi tanpa mengira labelnya sekiranya setiap emosi sering dilabelkan secara stereotip. Filem ini juga mengajar kita bahawa tiada emosi yang buruk seperti kesedihan, kemarahan dan ketakutan yang penting untuk pertumbuhan psikologi yang sihat. Jadi, cabaran stereotip dan pembentukan konsep gendiri amat penting supaya kita dapat menjalani kehidupan dengan lebih empati, kematangan dan penghayatan terhadap diri sendiri serta orang lain sekian terima kasih